banyak sangatlah jenis rumah kat pasaran sekarang. Tapi mana satu jenis yang terbaik eh? Bukan apa, cuma nak yang terbaik dan berbaloi. Itu je. Ha, dalam hadis Nabi, Nabi pernah berkata bahawa kurma ajwa lah yang terbaik sebenarnya. Nak cari kurma ajwa tapi yang tak terlalu manis sangat. Kat mana ya? Ha, kurma ajwa Wahidan lah jawapan dia kalau korang nak tahu. Kenapa korang kena pilih kurma ajwa Wahidan? Sebabnya dia tak terlalu manis. Rasa dia sesedap rasa je. Kalau orang yang kencing manis, nak makan pun tak ada masalah. Garanti punya. Okay, kemudian buah dia pun saiz besar. Makan puas hati, serius. Tak tipu. Lepas tu, kalau baby ke budak-budak kecil yang baru tumbuh gigi tu kan, kalau korang nak bagi dia makan pun boleh, jangan risau. Sebab apa? Sebab buah dia lembut, tak keras. Haa, bukan cakap saja, tapi Haris dah makan. Haa, kalau korang tak percaya, tunggu sekejap. Boleh percaya ke apa yang Haris cakap tadi tu? Kalau korang tak percaya ni, haa, kat sini Haris ada. Haris makan eh. Tengok. Tengok buah dia. Haa, saiz besar, berpuas hati dan sangat lembut, serius eh. Sedap betul lah kurma ni. Korang betul try. Tak semestinya korang makan kurma tu pagi-pagi ke time kat puasa makan macam tu je. Korang boleh letak dalam makanan time nak masak tu kan, letak kurma sikit ataupun buat air tembikai kurma. Serius sedap, buat sejuk. Minum dengan family jangan lupa. Korang nak beli? Tak beli tak tahu macam mana? Okay, macam ni. Korang pergi je dekat IG Haris, dekat bio tu ada link. Okay, dekat link tu korang klik link tu, pergi dekat kurma ajwa. Tekan di situ, nanti WhatsApp di Haris, okay? InsyaAllah. Assalamualaikum.